이때 사람 많이 합니다. 누구? 오늘 이거. 오늘! 굿모닝! 어떻게 생겨? 뭐야? 뭐야? 응. 이게 막 뭐야? 누가 봐. 그다 해 그냥 와서 뭐 알아 티켓 콘트 하는 거. 누구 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 Déjame llamar. 그때 저 아빠 티켓 5만 티켓 Oke, okay, sekarang ini ada banyak-banyak daun, nggak ada sekitar daun, ada daun dari orkid. Nah, ini dia nama daun. Nah, dekat sini lah, daun-daun dekat sini. Kita boleh tengok. Sini, pas tu sini ada haiwan yang ada dalam KLB Garden. Oke, okay, stay tuned. Nah, kita dapat tengok satu burung. Bang, dah dek. Nya burung yang namanya pikok. Pikok. Burung merak kan? Pasti. Ya. Nya, nya, mesti. Ni oh ni. Itu tu. Di rai luar. No, no. KLB Garden ni dia kebanyakan dia ada burung macam-macam lah binatang dekat KLB Garden. Yes, stay tuned guys, kita nak tengok apa dalam ni. Okay, sini kita dapat saksikan kita dilindungi oleh kehijauan alam guys.
untuk mendapatkan ataupun tidak panas lah, kita dekat, kita berjalan dekat sini, okay. Dilindungi oleh tu kayu-kayu macam tu. Stadium guys. Di atas tu burung kecua. Si musik ni. Saya kubuan. Tempat apa itu? Buaya. Ikan ya kan? Nyemuk tanya ada tebak burung. Burung ada tetap. Di manuk TV? Hah? Burung apa? Nih, si. Ini ada telur sama ini, Mai. Mana telur? Telur. Dari kaki, ini bulunya. Ke kenam itu, nah? Kenapa ke siok? Banyak enak, nah. Ini telur. Nah. Ini telur. Soalnya, kalau punuk. Nih. Nah, pertama tuh. Bila kita upin nah nama. Ya. Helmet ayam mutiara. Ini nampil dah. Hei. Pantuan guys. Dah. Kenap ngede abah nah. Oh, kena bubuk kayu. Mana tuh? Jom. Okay, kita sekarang bahagian burung. Kita boleh tengok. Mami, banyaklah burung. Siapa tidak tahu. Burung merpati. Burung merpati lah, apalah. Jom. Oh, kukur, kan? Kukur, meh. Kukur. Kukur. Mami, dia. Mana mana home kabusa. Us. Sedih lagi dengan garam. Titik lu ah, insan. Ya, insan. Dede, jom. Mau tadi nih.
Natan nga traduk na kadawe. Isi ko sa Good morning. Good morning. Thank you. Tiyong ni. Nya tiyong ah, tiyong ba ata nya ya. Eh baru nya nya. Mami tamu ti. Tiyong tiyong. Namo enak jak. Yo keping manuk muni rain jak ko. Ada urup jak ko. Ih, rusak. Mak, muhasu. Kijang. Ini kijang, kijang. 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 Mana nak go? Nak go. Kijang. Kijang. Biri-biri ya. Biri-biri. Nana bunyo. Percepain nana. Didi beda. Nana nak sawit. Ini gua hawa dia. Jujur kampung. Kampung. Ino ka. Tanama ka. Ino. Kongkang. Laloris. Mami amati. Gamal. Tapi permainan makan. Nyaran itu. Bisa berubah dengan? Ini jenis aning menan berani. Wasok. Tinggi. Mami. Makan sinyal. Koyang. Koyang? Sekarang kita masuk dekat kawasan Arnab. Arnab tidur. Dalam tu ada, tengok Arnab tidur. Bus. Rabbit. Rabbit. Kaka. Jom.
sana sudah kaya lah sejok di mall ini bang bang bagai bang ha kaya memporati skin lizard. Oh. Cicak. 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 Ini telur apa dah? Ini telur. Ini yang abang ya kan? Ular ni bo. Ular. Macam macam. Lizard. Gati gati gati. Ya. Nih nih. Kip. Kip. Hey, hey. Mimi. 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 Eh, no. Mimi. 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 Gap, oh. Eh, gap. Dekat singa nato. Oh. Ini dia dicuk ya. Bukan. Dicuk ah. Yun. Bi nur bi. Oke. Mau. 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 Kau main papa? Tanya bi. No, no. No, no, okay. No. Aten. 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 Bang. Ya bang bi. Oke, sini ada kesana-kesana.
lama. Ni plastik. Ini mau wih, tuang itu terus. Wah. Ini mas membuat. Ni tutuh lagi. Kita tengok sini. Di bahagian semua bedayu. Ini sekai dia untuk membuang apabila kita musik. Banyak kan barang-barang lama. Plastik. Ini untuk menangkap ikan. Okay guys, di rumah Bidayu. Thank you guys. Kita dapat lalui tadi. Rumah Bidayu. Ini. Tapi nyawa beskal tu. Ya, bihe ka? Tahu. Aku dah, aku dah. Aku dah. Okay, good, mate. Boat ride. Boat ride. Kudai. No. Dia jauh sikit. Ini lembu. Lembu. Sapi Bali. Sapi Bali makan. Ya, kuda. Kuda. Kuda cicit. Kuda. Kan kuda. Sapi. Sapi? Apa sapi? Sapi! Jom. Mana dah? Okay guys, kita dapat saksikan kuda sini. Ada kuda. Sapi dekat sebelah sana. Sini pun ada sewa basikal. Ten. Kolam renang. Ini ada kolam renang juga, guys.
guys, tadi kita dapat saksikan swimming pool dekat sini. For adult RM10, for children ataupun kids RM10 per seorang. Di bawah 5 tahun boleh bayar sini. Kedai. Kedai. Yo. Ti. Wain kita mati nu. Yo. Con hết.